Makin kuat pula diorang ni orang. Ah, lawa kan. Taklah lain, tadi satu je CIC. Ni dah full dua lah. Yoi. Dia apa ni? Eh ni yang tadi kita galah kan. Dia apa ni? Bug lah. Full bug. Tak boleh masuk balik lah. Tak boleh macam tak boleh lah. Eh, base kita eh. Ha. Eh, dalam dah 55 sure. Ha? Dalam 55 tau. Ada orang tu kot. Masuk sendiri. Mission accomplished. Oi. Tapi kita pimping merah sure. Oh. Kira kan kau tu lah. Ha, aku SSD na ya. Ha. Okay lah, dia suruh aku tidur kan. Okay, selamat malam. Selamat malam. Boleh eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Double kill. Aku rasa map ni kita seorang boleh lah. Kita empat orang cukup lah. Ultra kill. Okay. Siapa ni? Lepas balik apa dia? Eh, dekat square. Eh, makan ni siapa? Habis. Oh, sebab UDT. Dia banyak UDT ya. Eh, ya Allah. Ah, nak datang. Double kill. Nice. Ultra kill. Last. Jaga aircon. Nice. Aircon. B back. Dia dah masuk B eh. Ni. Dari atas, dari atas. Dia turun bawah ni, di square, di square. Eh, dia masuk eh. Eh, tak. Tak. Lagi base kita. Dia B back lah, dia masuk B. Let's pick it. Hello. A bomb has been planted. Pick it up. Yep. Mission accomplished. Memes. Rock and load. Ah, terlepas. Ayah. Jangan gudang. Okey kan. Masih shot dia. Kanan eh. Hey. Rock and load. Fire in the hole. Gas out. Nice. Top satu eh, top. Top. Ada lagi satu atau top? Tak, tak. Nice. Tak lah. Tak. So far.
따라. 스퀘어. 그냥 아까 스퀘어. 에이. 라. 자, 누가 이리 갈. 레디시 이거. 나 갈라 뭐 이리. 응? 그 스틱아? 이 이거. 미션 fail. 니 비야 비에 야래래 야래 맥스라 네 스페 나라 에 야래 두 그래 비 비야 비 비 여기 belakangnya sama ah juga ada di belakang double kill ultra kill nice. 와우. 와. Sedih, sedih, sedih. Tak apa, kita dua je duduk ke dalam. Haa, be back. Saya dah masuk lah. Saya babi dia tembus. Duduk kat dalam eh. Kau saya dalam ke luar? Luar. Tembus lah. Defense. Nice. Let's go. Take no prisoners. Stop ada ya. Hai. Mana dia campak bom kau yang kena? Top ada list satu lagi. Mid ada. Dekat body dia. Top. Squares. Planted. Ah, yeah. Come on, lah. Ah, ya, kata Rosai buat je. Okay, sorry. Abi, kau buat apa, babi? Mission failed. Malah tension, lah. Ni atas lah. Oh, tak apa-apa, ada kelima kat sini. Bawa bodoh orang kat atas. Backstep eh. Ada atas lah.
Dekat mesin. Eh, mati dia tembus. Boleh. Nice. 4 5 baik. Pecah streak. Good job ah. Drone pun tak boleh cakap apa.